Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, berkatilah pertemuan kami pada hari ini, tambahkan ilmu, penghayatan dan juga beramal dengan ilmu, dan bimbinglah kami untuk dapat menghayati sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang kami cintai, Nabi yang kami rindui, Nabi yang kami sayangi. Moga-moga pengkajian sirah baginda Rasulullah dapat melahirkan istiqamah di dalam meneladani akhlak dan petunjuk beliau. Amin, amin, amin. Pembahasan hari ini adalah mengenai mengenai kehidupan Rasulullah SAW sebelum menjadi Nabi, menghampiri masa-masa kenabian beliau. Tajuk ini penting untuk kita ketahui daripada aspek keistimewaan yang Allah beri kepada baginda Rasulullah, bukan pada masa Nabi setelah diangkat menjadi Nabi, tetapi sebelum diangkat menjadi Nabi. Hal ini penting kerana untuk membezakan Nabi Muhammad dengan manusia biasa. Manusia biasa, sesiapapun juga yang menjadi orang hebat, yang menjadi orang yang berjaya, pastinya sebelum sampai kepada peringkat kejayaan dan sukses dalam bidang apapun juga, ada kekurangan-kekurangan yang ada kepada mereka. Di satu ketika dahulu, di masa dahulu, mesti ada kesilapan, mesti ada khilaf, mesti ada kekurangan. Sehingga setiap manusia yang hebat di dunia ini mesti mempunyai sejarah yang kurang sebelumnya, kecuali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menjadi hebat ketika menjadi Nabi, namun tiada kekurangan sebelum diangkat menjadi Nabi. Tiada cacat pada kepribadian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, supaya kemanusiaannya itu berbeza dengan manusia biasa. Walaupun di dalam Quran dinyatakan qul innama ana basyarum mithlukum, katakan wahai Rasulullah Muhammad, sesungguhnya aku ini manusia seperti kamu, yuha ilayya, yang diberi wahyu kepada aku. Demikian firman Allah menjelaskan tentang identiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari aspek basyariahnya, ya, sama dengan manusia biasa, yakni gabungan daripada ruh dengan jasad. Ada sedih, ada gembira, ada perkahwin, ada makan, ada lapar, ada kenyang, dan seterusnya. Aspek itunya sama dengan manusia biasa. Kelebihannya pun juga ada kepada baginda Rasulullah yang tidak ada pada manusia biasa, hatta sebelum beliau diangkat menjadi Nabi. Hal ini dapat dilihat, sebelum ini saya pernah ada ceritakan bahawa baginda Rasulullah pernah datang bersama dengan sahabat-sahabatnya sebelum diangkat menjadi Nabi untuk menyaksikan satu pesta di zaman jahiliyah, yang dalam acara pesta itu ada hal-hal yang mungkar. Namun ketika baginda Rasulullah datang ke tempat itu, Allah hantarkan tidur kepada baginda Rasulullah sehingga beliau tidak melihat dan tidak menyaksikan persembahan pesta yang mungkar itu. Dua kali beliau datang, dua kali ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah bahagian daripada inayah, yakni satu penjagaan daripada Allah kepada baginda Rasulullah sebelum diangkat menjadi nabi. Yang kedua, saya pernah sebutkan bahawa ketika baginda Rasulullah membangun Ka'bah dan meletakkan batu pada pundaknya, pada bahunya, dan diingatkan supaya meletakkan kain pelekatnya di atas alas, di atas bahu untuk menjadi alas kepada batu. Ketika Nabi ingin membuka kain pelekatnya, Nabi jatuh pengsan.
Seakan-akan ada suara dan satu pukulan dahsyat yang menyebabkan Nabi jatuh, sehingga baginda Rasulullah ketika sedar, Nabi tanya, mana kain pelekat aku, concernnya adalah kepada kain pelekat yang menutup aurat baginda Rasulullah pada ketika itu, sehingga tidak terdedah aurat Nabi kepada orang lain. Ini beberapa hal yang terjadi di zaman remajanya Rasulullah SAW yang dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan ini tidak berlaku kepada sesiapapun manusia biasa di masa-masa usia remaja yang tak terlepas daripada kesilapan, khilaf dan kesalahan. Namun baginda Rasulullah adalah sangat istimewa sehingga dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara apa yang menjadi keistimewaan pada baginda Rasulullah sebelum diangkat menjadi Nabi, beliau amat menyanjung nilai-nilai murni, suka melayan tetamu, suka tolong orang, mengambil berat tentang orang-orang yang susah, kemudian membantu kepada mereka, menepati janji, dan juga amanah kepada sesiapapun juga. Beliau bergelar Al-Amin, yakni yang jujur, yang amanah, sebelum beliau diangkat menjadi Nabi. Gelaran itu tentunya tidak diberikan kepada seseorang, melainkan sudah berlalu kepada orang itu beberapa percobaan, beberapa keadaan yang terbukti kejujurannya, sehingga menjadi gelaran kepada seseorang, kepada baginda Rasulullah dengan gelaran Al-Amin. Dan tentunya pasti gelaran ini tidak diberikan kepada baginda Rasulullah karena kejadian sekali atau dua, tetapi ini dah menjadi sebati, sehingga orang Arab di Mekah semuanya tahu kalau Rasulullah ini jujur dan amanah. Ketika diberi gelaran Al-Amin pun tak ada orang yang menidakkan atau menafikan, bahkan semuanya bersetuju. Sebelum ini saya ada ceritakan ketika baginda Rasulullah ingin meletakkan Hajar Aswad, ketika masuk Masjidil Haram, semua orang mengatakan kita bersetuju Al-Amin inilah yang meletakkan Al-Hajar Al-Aswad, mereka sebut Al-Amin. Hatta pembesar-pembesar Quraisy pun juga. Baginda Rasulullah digelari dengan Al-Amin, yang jujur dan yang amanah, sehingga maka orang-orang Quraisy musyrikin pada waktu itu bila ingin selamat barang kemas mereka, harta benda mereka, bila ingin diletakkan kepada seseorang untuk menjaganya, akan diletakkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat itu orang yang berkuasa, orang yang ada kedudukan boleh berbuat apa saja, ambil duit orang, rampas duit orang. Oleh sebab itu tak berani orang yang ada duit nak meletakkan barangnya kepada orang-orang yang tidak dipastikan kejujurannya, melainkan kepada Rasulullah yang mereka merasa aman atas barang harta benda mereka, sehingga mereka meletakkan barang itu kepada baginda Rasulullah karena mereka yakin keselamatan harta benda mereka. Di samping itu, baginda Rasulullah dikenali dengan seorang yang jujur dan amanah dalam menyimpan rahasia. Apa yang tak boleh didedahkan kepada orang lain, beliau akan akan menjaga rahasia tersebut dan tidak mendedahkan kepada sesiapapun juga. Pernah satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada berjanji kepada seseorang. Beliau seorang berjanji kepada baginda Rasulullah untuk satu permasalahan, untuk dapat berjumpa dengan baginda Rasulullah. Maka ditentukan satu tempat untuk berjumpa. Maka Nabi tunggu di situ, disebabkan oleh karena perjanjian dengan orang itu sudah dipastikan tempatnya. Nabi berada di situ, 1 hari tak ada, 2 hari tak ada, sampai 3 hari. Nabi tunggu orang tersebut yang berjanji kepada Rasulullah untuk berjumpa di tempat itu. Selama 3 hari Nabi tunggu orang tersebut semata-mata memenuhi janji yang dijanjikan kepada orang lain. Kata baginda Rasulullah ketika orang itu datang, Nabi mengatakan kepadanya, kamu sudah bikin susah saya.
Kata baginda Rasulullah, macam mana 3 hari menunggu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadza keadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam sebelum diangkat menjadi nabi. Beliau pun sebelum diangkat menjadi nabi tidak pernah sujud kepada berhala ataupun mengusap berhala yang kebiasaannya orang-orang musyrik bila lalu tawaf di Kaabah akan mengusap berhala-berhala itu sebagai untuk mendapatkan kebaikan dengan tamassuh, dengan mengusap kepada berhala-berhala yang diletakkan di dinding-dinding Kaabah. Dan pernah diriwayatkan oleh Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah adalah anak angkat Nabi dan juga dahulunya adalah pembantu baginda Rasulullah. Suatu hari ketika Zaid bertawaf dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Zaid mengusap, yakni mengambil keberkatan lah lebih kurang daripada berhala yang ada di Ka'bah. Maka baginda Rasulullah mengatakan kepada Zaid, la tamassahu, jangan kau usap, jangan kamu berbuat begitu, yakni mengusap berhala itu. Kemudian kata Zaid mengatakan, aku nak tahu apa sebab dia larang aku ini mengusap aku, lalu lagi nanti aku akan usap balik. Maka diusap lagi oleh Zaid. Maka Nabi mengatakan, bukankah aku dah halang engkau untuk mengusap, yakni mengambil kebaikan melalui berhala. Ditegah sekali lagi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian kita melihat bahwasanya baginda Rasulullah dijaga untuk ada kaitan sama sekali pada berhala, baik itu dalam bentuk sujud atau dalam bentuk mengagungkan atau memuliakan kepada berhala-berhala tersebut. Bahkan baginda Rasulullah tidak pernah pun bersumpah dengan menyebut nama berhala. Diceritakan Buhaira padri yang menjemput Rasulullah ke rumahnya satu ketika dahulu ingin bertanya beberapa soalan kepada baginda Rasulullah. Buhaira itu mengatakan, demi Lata dan Uzza. Lata dan Uzza nama berhala. Demi Lata dan Uzza aku akan bertanya kepada engkau soalan, mohon engkau jawab. Kata baginda Rasulullah, jangan kamu bersumpah dengan berhala, yakni Nabi tidak mahu atau tidak bersetuju dengan kata-kata Buhaira tadi yang bersumpah demi Al-Lata wal Uzza. Dengan demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah bersumpah dengan menyebut nama berhala ataupun tidak pernah pun mengagungkan berhala. Tuduhan-tuduhan walaupun ada dilakukan oleh golongan-golongan orientalis yang mengatakan kalau baginda pernah mengusap berhala itu sebagai tanda memuliakan kepada berhala ataupun adanya nisbah penyembahan kepada berhala adalah kata-kata dan tuhmahan yang tidak berasas. Hadirin hadirat penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Masa-masa yang menghampiri kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perlu menjadi satu masukan bagi kita untuk membaca lingkungan dan situasi sekeliling pada zaman itu supaya kita mengetahui betapa pentingnya kenabian baginda Rasulullah pada masa tersebut. Yakni orang kata datang tepat pada masanya. Hal ini kita melihat dengan beberapa situasi yang ada di Jazirah Arab secara umumnya dan juga negara-negara yang mengelilingi Jazirah Arab pada ketika itu. Jazirah Arab ini dikelilingi oleh banyak negara-negara yang maju, di antaranya Mesir, kemudian sebelah Asia itu Cina, dan juga di sebahagian seperti di Persia, kemudian Mesir bahagian Afrika, kemudian Rum bahagian barat, dan yakni negara-negara yang mengelilingi Jazirah Arab pada ketika itu maju daripada beberapa bidang ketenteraannya dan juga tamadun bangunannya,
dan jumlahnya atau jumlah rakyatnya berbandingkan dengan Jazirah Arab pada ketika itu. Namun bila kita melihat sekeliling negara-negara yang saya sebutkan tadi ya, kita dapati sebab waktu itu sebelah Yaman menyembah kepada matahari, kemudian di Parsi, di masyarakat Persia menyembah kepada api dan menyembah kepada cahaya. Ada Tuhan cahaya, ada Tuhan gelap. Kemudian Firaun dengan dia punya Tuhan yang pelbagai. Di India menyembah kepada binatang. Di Cina sembahan-sembahan kepada patung-patung dengan agama Buddha yang dijadikan sebagai Tuhan. Di India selain penyembahan berhala, penyembahan kepada binatang. Wahakadha, di samping itu adalah agama-agama Yahudi dan Kristen yang menjadikan pada Allah Subhanahu wa taala unsur-unsur yang tidak boleh dinisbahkan kepada Allah, seperti menjadikan Isa anak Tuhan. Sebahagian kelompok Yahudi mengatakan Uzair anak Tuhan. Falhasil negara yang mengelilingi, termasuk Rom pada waktu itu ya, semua negara-negara yang mengelilingi Jazirah Arabia di sini walaupun maju dalam bidang tamadun kenegaraan, namun buta agama, namun tidak beriman, tidak kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga masa-masa itulah yang merupakan masa-masa yang genting bagi zaman itu. Dengan itulah muncullah kelahiran baginda Rasulullah SAW sebagai seorang nabi dan sebagai seorang rasul yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala dalam situasi agama seperti itu. Yani boleh kata tak ada orang yang beriman masa itu. Yang kedua, situasi masyarakat. Yani kalau kita melihat situasi masyarakat di masa itu, kalau kita melihat bagaimana hukum kasta menjadi acuan pada masyarakat, khususnya masyarakat Arab pada ketika itu. Ada golongan bangsawan, ada golongan abdi. Golongan bangsawan ini boleh berbuat apa saja. Golongan abdi ini tak ubahnya macam binatang. Boleh buat apa saja, nak pukul, nak apa, tak ada siapa orang membela. Tak ada hak kemanusiaan, tidak dijadikan satu neraca untuk menjadi ukuran dalam perhubungan antara manusia. Dah mereka create sistem seperti itu. Di samping itu mereka punya penilaian terhadap kaum wanita yang tak ubahnya macam harta benda yang boleh menjadi warisan kepada orang lain. Bahkan istri kepada ayah boleh menjadi warisan kepada anak untuk menikahi kepada istri ayahnya. Boleh mengumpulkan perkahwinan itu lebih daripada 4. Ikut suka dia punya kahwin, ikut suka dia nak cerai. Kemudian berkahwin dengan dengan seorang perempuan dan mengkahwini juga saudara perempuan itu dikumpulkan. Falhasil sistem kemasyarakatan yang kacau bilau pada ketika itu di zaman jahiliyah. Kemudian ini situasi masyarakatnya pada waktu itu. Dan bahkan di sebahagian kawasan orang-orang Yahudi ada kehidupan mereka adalah berkahwin dengan al-maharim, dengan orang-orang yang muhrim dengannya. Yakni kehidupan masyarakat yang bercelaru. Yang ketiga adalah daripada aspek akhlak, yakni situasi moral atau keadaan morality di zaman itu. Dikatakan bahwasanya keadaan pada waktu itu cukup sangat jatuh dan tidak ada lagi penilaian kepada moral, kepada akhlak itu sendiri, di mana tempat-tempat pelacuran terbuka dengan bebas, tempat-tempat minum arak pun juga tak ada sempadan, dan juga
lelaki boleh memiliki perempuan-perempuan selain daripada isteri perempuan simpanan lah, ikut dia punya suka, sehingga keadaan akhlak pada waktu itu tidak lagi dimartabatkan. Kecuali beberapa hal yang masih dijaga seperti suka layan kepada tetamu, kemudian keberanian, janji yang dipenuhi, hal-hal seperti ini masih adalah. Namun secara umumnya akhlak di situ runtuh pada ketika itu. Di samping itu keadaan politik di mana yang kuat menindas kepada yang lemah, yang berkuasa akan menindas kepada yang tidak, dan mereka dengan menunjuk kekuatan bermusuh dengan kelompok yang lain bertahun-tahun lamanya semata-mata nak menunjukkan kekuatan karena masalah yang sangat remeh-temeh. Kadang-kadang karena satu onta berperang sampai bertahun-tahun. Disebabkan oleh kerana kalah dalam lumba kuda, berperang berbunuh bertahun-tahun. Yakni benda kecil saja dia akan disikapi dengan besar, serius sampai mengorbankan nyawa, dan itu berturun-temurun. Kadang-kadang diwarisi permusuhan disebabkan oleh kerana masing-masing nak menunjukkan kekuatan kepada yang lain. Dan hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, ini situasi Nabi sebelum diangkat menjadi Nabi. Baik itu daripada keadaan agama atau sosial masyarakat, atau moral, atau juga keadaan politik pada ketika itu. Kondisi seperti inilah dapat kita membayangkan bagaimana gelapnya situasi pada waktu itu daripada nur al-hidayah, daripada cahaya hidayah. Daripada segala aspeknya, dari segi agamanya banyak, hampir tidak ada yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dari segi akhlaknya hancur. Dari segi kehidupan masyarakatnya memang tidak ada akal waras yang boleh menerima keadaan pada ketika itu. Aspek politiknya memang sangat kejam. Jadi seluruh aspek sudah tidak dapat dilihat kebaikan. Maka pada waktu itulah masa kelahiran atau masa diangkatnya baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk menjadi Nabi. Jadi kita dapat membayangkan sangat tepatnya masa kenabian baginda Rasulullah dengan situasi yang seperti itu. Yang kedua adalah kita dapat memahami betapa sangat mencabarnya kepada Rasulullah dakwah yang dibawa dengan situasi alam pada waktu itu yang begitu bercelaru, sehingga ianya adalah bukan perkara yang ringan untuk dihadapi oleh Rasulullah, karena Nabi diutus bukan untuk bangsanya sahaja, tetapi untuk seluruh umat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak mengutus engkau wahai Rasulullah Muhammad kecuali rahmat kepada seluruh alam. Ulama ada berbicara tentang kenapa Nabi Muhammad SAW penutup kepada para nabi ini dipilih oleh Allah daripada bangsa Arab. Di antaranya adalah bangsa Arab ini adalah bangsa yang berketurunan daripada Sam bin Nuh, yang biasanya kalau disebutkan Semitism, itu merujuk kepada Sam ibn Nuh. Sam anak kepada Nabi Nuh, keturunannya itu adalah termasuk orang-orang Yahudi, Nasrani atau Bani Israel, termasuk juga bangsa Arab, disebabkan oleh kerana di antara keturunan Sam bin Nuh adalah Ibrahim adalah Ismail dan Ishak. Keturunannya ini adalah daripada Ismail Rasulullah, daripada Ishak, daripada Nabi-Nabi Bani Israel. Dengan demikian mereka ada termasuk golongan As-Sam bin Nuh atau Semitism kalau dalam bahasa sekarang, dan ia yang merujuk kepada beberapa bahasa. Di antaranya adalah bahasa Al-Ibriyah, bahasa yang dipakai oleh orang-orang Yahudi, dan juga bahasa Arab yang digunakan oleh orang-orang Arab.
Jadi daripada golongan Sam ibn Nuh ini yang masih lebih dilihat menjaga kepada sebahagian besar daripada akhlak atau etika adalah bangsa Arab, walaupun saya katakan sekali lagi keadaan masyarakat Arab pada waktu itu sudah teruk. Namun bila dibandingkan dengan keadaan negara-negara lain dari si aspek moral, maka negara lain adalah sangat lebih teruk. Di Persia menjadi satu kewajiban atau kelaziman untuk raja berkahwin dengan anak perempuannya sendiri dengan mahram, sehingga keadaan itu amat bertentangan dengan fitrah, dan ini tidak berlaku kepada bangsa Arab. La ilaha illallah. Dan ini beberapa situasi yang menggambarkan betapa tepat masa kenabian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka di situ bermulalah langkah-langkah persiapan yang dipersiapkan oleh Allah untuk kenabian Nabi Muhammad SAW, di mana pada usia yang sudah menghampiri usia 40 tahun, baginda Rasulullah SAW dipersenangkan oleh Allah untuk berkhalwah di Gua Hira. Siti Aisyah meriwayatkan kalau baginda Rasulullah sebelum diangkat menjadi Nabi dipersenangkan untuk berkhalwah di Gua Hira. Berkhalwah maksudnya di sini adalah menyendiri, menjauhkan diri daripada manusia dan menyendiri bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, bertafakkur dengan menjauhkan diri kepada kesibukan manusia, kesibukan dalam perniagaan, kesibukan dengan keluarga. Oleh sebab itu baginda Rasulullah menjauhkan diri daripada masyarakat di Mekah, bahkan daripada keluarganya sendiri, daripada Siti Khadijah, untuk lebih banyak memberikan fokus dalam tafakkur beliau ketika berada di Gua Hira. Beliau kerap datang pergi ke Gua Hira khususnya di bulan Ramadan untuk berkhalwah di Gua Hira. Untuk berkhalwah di Gua Hira kadang-kadang selama sebulan penuh. Dan Siti Khadijah pada waktu itu sangat memberikan sokongan kepada baginda Rasulullah pada keadaan yang dilihat oleh Siti Khadijah sangat menakjubkan kepada baginda Rasulullah SAW. Maka Siti Khadijah lah yang mempersiapkan segala keperluan Nabi untuk berkhalwah di Gua Hira. Gua Hira ini kalau sekarang seorang itu pernah naik ke atas, mungkin sekarang dalam 1,5 jam mungkinlah, kalau orang laju mungkin boleh 1 jam naik saja, dan di atas itu boleh untuk beberapa orang mungkin untuk berada di gua. Dan kalau kita melihat daripada mulut gua, melihat keadaan sekeliling, melihat keadaan yang terbentang luas. Kalau dahulu gunung-gunung lah, dan fokus melihat kepada atau dapat melihat kepada Al-Ka'bah. Daripada situlah baginda Rasulullah SAW bermula untuk berkhalwah, dan tujuannya sebagaimana saya katakan adalah dengan berkhalwah itu hati lapang, pikiran lebih fokus, tidak disibukkan dengan kesibukan-kesibukan yang lain, dan itulah yang memberikan satu inspirasi dan ilham untuk mencari kebenaran, yang akhirnya baginda Rasulullah SAW menerima wahyu di Gua Hira. Gua Hira adalah bahagian daripada gua yang menjadi saksi akan turunnya wahyu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Disebutkan dalam kitab sirah, dinyatakan kalau baginda Rasulullah bila selesai daripada Gua Hira akan turun ke bawah. Dah sampai ke bawah, pergi ke Ka'bah, tawaf dulu. Lepas tu baru balik ke rumah. Setiap kali balik daripada Gua Hira akan pergi ke Ka'bah, tawaf, dan juga akan kembali ke rumah beliau dengan mempersiapkan beberapa bekalan untuk kembali lagi berkhalwah, sehingga datanglah wahyu kepada baginda Rasulullah. Di antara persiapan yang ditunjukkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah
kalau beliau adalah akan menjadi nabi, diceritakan sendiri oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya fala yamurru Rasulullah bihajarin wala syajarin illa qala assalamu alayka ya Rasulullah. Katanya setiap kali baginda Rasulullah jalan di satu tempat, satu lorong, Nabi mendengar ada pokok dan juga batu yang mengucapkan salam kepada baginda Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Nabi toleh ke belakang, tak ada sesiapa pun kecuali pokok dan batu. Sehingga diingati oleh baginda Rasulullah saat beliau setelah menjadi Nabi, katanya aku ingat dahulu kalau lalu di satu lorong ada satu batu yang mengucapkan salam padaku. Dan aku masih ingat batu itu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kejadian-kejadian yang luar biasa seperti ini adalah memberikan satu mukaddimah kepada baginda Rasulullah akan sesuatu yang lebih hebat dan lebih lagi luar biasanya untuk dihadapi oleh Rasulullah, yaitu berupa kenabian dan penerimaan wahyu yang diterima oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara persiapan-persiapan yang dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah untuk menerima kenabian adalah baginda Rasulullah diberi irhasat. Irhasat ini hal-hal yang luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang akan menjadi nabi. Ini satu perkara luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada seorang yang akan dilantik menjadi nabi. Di antaranya adalah tadi pokok bersalam kepada baginda Rasulullah, kemudian batu pun bersalam kepada baginda Rasulullah, dan di antaranya adalah nabi itu kalau bermimpi, mimpinya sangat clear, tidak seperti mimpi orang-orang biasa. Dan apa yang dilihat oleh Nabi pasti akan berlaku. Dan ini adalah satu keluar biasaan yang dilihat oleh baginda Rasulullah, mimpinya sangat clear dan pasti berlaku. Semua ini adalah hal-hal yang menakjubkan dan ajaib sebagai satu persiapan kepada baginda Rasulullah untuk menerima sesuatu yang lebih menakjubkan lagi, yaitu wahyu yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermula daripada bulan Rabiul Awal, pada usia Nabi sudah masuk ke 40, persiapan yang sudah dimulakan yaitu seperti melihat batu mengucapkan salam, pokok pun bersalam dengan mimpi-mimpi yang begitu jelas dan betul-betul terjadi apa yang dilihat oleh baginda Rasulullah. Kemudian pada bulan Ramadan barulah Nabi SAW menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi perbezaan ulama mengatakan bahwasanya Nabi dilantik menjadi nabi bulan Rabiul Awal. Sementara pendapat yang lain mengatakan Nabi dilantik menjadi nabi di bulan Ramadan. Berdasarkan dengan dua dalil yang dijadikan sandaran oleh masing-masing. Pendapat yang mengatakan kalau Nabi diangkat menjadi Nabi bulan Rabiul Awal berdalilkan dengan sabda Nabi Muhammad SAW ketika ditanya, Ya Rasulullah, ma taqul fi shaumi yaumil itsnin? Wahai Rasulullah, apa pendapatmu tentang orang berpuasa pada hari Isnin? Kata Nabi, hari Isnin aku dilahirkan dan hari Isnin aku diangkat menjadi Nabi. Dengan kata-kata hari Isnin aku dilahirkan, Nabi dilahirkan bulan apa? Rabiul Awal. Hari Isnin juga aku diangkat menjadi Nabi, yakni pada bulan yang sama, bulan Rabiul Awal. Maksudnya, Nabi dilahirkan pada hari Isnin, bulan Rabiul Awal, diangkat menjadi Nabi pada hari Isnin, juga bulan Rabiul Awal. Ini dalil yang pertama. Dalil yang kedua mengatakan, atau pendapat yang kedua mengatakan, kalau baginda Rasulullah diangkat menjadi nabi pada bulan Ramadan, berdasarkan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Sesungguhnya kami turunkan Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar hanya ada pada bulan Ramadan. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Kami turunkan Al-Quran pada malam yang diberkati, yaitu malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan.
Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Quran, bulan Ramadan, bulan diturunkan Al-Quran. Berarti dalil ini memberitahukan bahwa turunnya Quran di bulan Ramadan, sementara Nabi menjadi Nabi dengan turunnya Al-Quran. Kalau begitu kenabian Nabi di bulan Ramadan. Paham dong? Tengok macam mana dalilnya sama, hanya pemahaman yang berbeza. Dilihat daripada dua pendapat ini, dikatakan untuk bila berhadapan dengan nas, baik itu Quran dengan Quran atau hadis dengan hadis, atau Quran dengan hadis, bila dilihat adanya pertembungan secara zahir, maka usaha yang kita lakukan atau ulama mengambil sikap adalah mencantumkan satu dengan yang lain, yakni ditakwilkan satu dengan yang lain. Kalau dicantumkan dengan takwil boleh atau tidak? Kalau boleh, maka akan ditakwilkan terlebih dahulu. Bila tidak boleh, maka akan dilihat mana yang dahulu turun, sehingga akan dilihat hukumnya nasikh ataupun mansukh, dan beberapa asbab-asbab yang lainnya seperti mana dibahaskan dalam ilmu mustalah al-hadis. Jadi ulama mencantumkan daripada dua dalil ini dengan mengatakan bahwa yang mengatakan Nabi itu dilantik menjadi Nabi bulan Rabiul Awal adalah betul, yang mengatakan di bulan Ramadan pun betul. Yang dimaksudkan Rabiul Awal, persiapannya Nabi untuk menerima wahyu dengan adanya irhasat, kejadian yang luar biasa di saat-saat Nabi dekat untuk nak dilantik menjadi Nabi, masanya itu 6 bulan. Bermula daripada bulan Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Tsani, Rajab, Sya'ban, Ramadan. 6 bulan. Jadi persiapan itu 6 bulan. Bulan Ramadan turun wahyu kepada baginda Rasulullah SAW, dan disebutkan oleh ulama kalau turunnya wahyu pertama kepada baginda Rasulullah adalah pada bulan Ramadan tanggal 17. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala, wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli syai'in qadir. Ketahuilah apa yang kamu dapat daripada harta rampasan perang, maka 1/5-nya adalah milik Allah, milik Rasulnya, untuk ahli kerabat Nabi, untuk anak yatim, dan juga untuk orang-orang miskin, dan juga musafir yang kehabisan bekal. Kalau kamu beriman kepada Allah, dan apa yang Allah turunkan kepada hamba kami, dan apa yang kami, yakni Allah, turunkan kepada hamba kami yaitu Rasulullah, apa yang diturunkan? Al-Quran. Bila diturunkan? Yaumal Furqan. Apakah Yaumul Furqan? Yaumal taqal jam'an. Yaumul Furqan yakni hari yang memisahkan antara hak yang batil. Apakah yang dimaksudkan hak dan batil? Pertemuan antara dua kelompok, kelompok iman dan kelompok kafir dalam peperangan Badar. Peperangan Badar berlaku pada bulan Ramadan dan tepatnya 17 Ramadan. Jadi ayat tadi ada mengatakan bahwasanya kami turunkan kepada hamba kami Al-Quran pada hari bertepatan dengan hari yang sama berlaku peperangan Badar. Jadi maksudnya tanggal 17 Ramadan. Faham dong? Ini dalil kenapa di dalam kita punya kalender 17 Ramadan dijadikan hari nuzulul Quran, diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala yang mengkaitkan tentang nuzulul Quran dengan peristiwa peperangan Badar, yang peperangan Badar itu berlaku pada 17 Ramadan. Nah, dan turunlah dan ayat yang pertama turun kepada baginda Rasulullah seperti mana sedia maklum kita semua adalah surat Iqra. Bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Ayat ini ketika turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
adalah sangat mencabar kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam karena pertama kali beliau melihat Jibril dalam bentuk yang sebenarnya dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan untuk melihat malaikat dalam bentuk sebenar di luar kemampuan manusia untuk melihat sesuatu yang tidak menjadi biasa bagi mata untuk melihat. Maka itu adalah berat bagi baginda Rasulullah, sehingga sekembalinya daripada Gua Hira beliau menggigil dan risau kepada apa yang berlaku. Namun Siti Khadijah yang memainkan peranan penting menenangkan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga membawa beliau kepada Waraqah ibnu Naufal, sepupu Siti Khadijah, untuk bertanya tentang keadaan yang berlaku kepada baginda Rasulullah setelah Rasulullah bercerita kepada Siti Khadijah. Maka kata Waraqah ibn Naufal mengatakan, kalau betul apa yang kamu ceritakan kepada aku, maka sesungguhnya engkau adalah nabi pada umat ini. Karena yang datang kepada engkau adalah namus, yakni malaikat yang juga turun kepada Nabi Musa, kata Waraqah ibn Naufal. Kemudian kata Waraqah mengatakan, kalau aku masih muda, aku akan tolong engkau di saat kaum engkau mengusir engkau daripada tempatmu. Kata baginda Rasulullah, adakah mereka itu akan mengusir aku? Ya, Nabi merasa hairanlah, sebab Nabi dikenali sebagai orang yang dihormati, disayang oleh kaumnya. Adakah karena hal ini, yakni kenabian ini, mereka akan halau aku? Kata Waraqah bin Naufal mengatakan, tidak ada orang yang seperti engkau, melainkan akan dimusuhi, akan diperangi, dan akan disakiti. Demikian Waraqah bin Naufal yang mengatakan kepada baginda Rasulullah. Oleh sebab itu dikatakan Waraqah itu adalah seorang yang beriman kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, walaupun tidak menjumpai apalagi yang diterima daripada wahyu setelah itu, karena Waraqah bin Naufal sudah lanjut usia dan meninggal dunia sebelum melihat apa-apa cabaran yang dihadapi oleh baginda Rasulullah SAW. Namun sikapnya mengatakan, kalau aku masih muda, aku tolong engkau. Dan mengatakan engkau adalah nabi untuk umat ini. Itu adalah kata-kata yang menunjukkan iqrarnya Waraqah ibn Naufal untuk beriman kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, saya rasa sampai di sini dulu karena ada hal penting yang perlu saya hadiri. InsyaAllah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang. Mohon maaf hari ini tak ada soal jawab. Kalau ada soal jawab boleh dikemukakan pada pertemuan yang akan datang, InsyaAllah. Kita berdoa kepada Allah, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita orang yang dekat dengan Al-Quran, menghayati Al-Quran, dan mendapat taufik dan hidayah, bimbingan daripada Al-Quran, dan dapat bersama dengan Al-Quran di dunia untuk dapat dianugerahkan kebersamaan dengan Al-Quran di barzakh dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.